Sempena Hari Kebangsaan 2023, bersama-sama kita raikan dan memeriahkannya dalam sambutan Ambang Merdeka 2023 bertempat di Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Saksikan juga siaran secara langsung di TV2 dan RTM Klik pada hari Rabu 30 Ogos pukul 10.30 minit malam. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2023. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan.